Bagian satu. Isan, bangun Isan, cikgu datang. Bangun, selamat pagi cikgu. Cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Semua duduk. Murid-murid, ada sesuatu yang cikgu nak katakan. Apa dia? Mulai minggu depan, kamu akan dapat cikgu baru. Cikgu baru? Ya, betul. Siapa? Kenapa? Diam semua, bawa tenang. Dengar sini. Cikgu nak sambung belajar di Kuala Lumpur. Cikgu dah jadi cikgu pun. Nak kena belajar lagi? Cikgu kan dah pandai. Tak payahlah belajar. Betul. Jauh pula tu. 2-3 cabut gigi. Cikgu tak sayang kita lagi. Cikgu ni. Bukan cikgu tak sayang. Cikgu nak sambung belajar untuk menambah ilmu. Cikgu belajar sekolah mana? Bukan sekolah, tapi universiti. Saya tahu. Menara. Gajah. Apa ni, Sen? Salah. Betul lah. Murid-murid tak ingat ke nasihat Tun hari tu? Silalah masuk. Selamat pagi. Murid-murid, inilah Tun Dr. Siti Asma. Kenal tak? Kenal. Selamat pagi, Tun. Selamat pagi, anak-anak semua. Ceria betul pagi ini. Tun nak tanya, apa cita-cita kamu semua? Tun, cita-cita saya nak jadi chef. Tun, saya mau jadi wartawan. Usahawan yang berjaya. Saya mau jadi cikgu. Tun, saya nak jadi juru animasi. Murid-murid, Tun lagi suka kalau kamu semua panggil dia Tok. Tok, kita orang nak jadi angkasawan. Bagus. Kalau nak capai cita-cita tu semua, kita kenalah belajar bersungguh-sungguh hingga ke Menara Gading. Menara Gading? Gading gajah kah? Tak, maksudnya hingga ke universiti. Jadi masa belajar kena ada disiplin. Dengar cakap cikgu. Dengar tu, Mak El. Bila dah berjaya nanti, kita jangan lupa berterima kasih kepada ibu bapa dan guru yang dah mengajar kita. Sebab tanpa mereka, tak mungkin kita akan berjaya, kan? Betul. Faham semua? Faham! Terima kasih, Tok. Sama-sama. Tun, mari. Tok tak baliklah. Tak nak balik. Tok, nak salam? Boleh. Nak cium pun boleh. Tunggu lagi tu. Senanglah nanti. Tunggu, ambil gambar tu. Janganlah nanti. Tak nampak lah.
Macam ni lah. Dulu, cikgu memang nak jadi cikgu. Sekarang, cikgu nak jadi cikgu besar. Huh? Cikgu besar? Senang je. Makan banyak-banyak. Tak payah belajar. Cikgu? Ish, jangan cakap macam tu. Tak baik. Kau lah ni busy. Nasib baik. Ya, lapar, pergi makan. Bukan. Dah tu? Ha, pergi mandi. Bukanlah, Opah. Dengarlah. Cikgu Jasmine nak pergi Kuala Lumpur. Ha, biarlah. Huh? Alah, Opah ni. Cikgu Jasmine nak pergi belajar. Dia tak nak ajar kita orang dah. Itulah, nakal sangat. Cikgu pun lari. Lepas ni dapat cikgu garang, padan muka. Apalah, Kak. Orang tengah sedih ni. Apa tak sedih ke? Kenapa mesti sedih? Kan cikgu nak pergi belajar? Baguslah tu. Apa tak fahamlah. Kita orang sayang cikgu Jasmine. Dia baik. Dia ajar kita sampai pandai. Tak pernah marah. Bukan macam makak. Asyik-asyik marah. Macam serigala. Nanti dia tak ada, tak senang. Macam mana ni, apa? Tak nak pergi sekolah lah. Tak nak. Hai, jangan macam tu. Kita kalau betul sayangkan cikgu, tunjuklah yang kita hargai dia. Berterima kasih pada dia. Macam mana, apa? Buatlah sesuatu. Pakat-pakat dengan kawan. Sedih aja tak guna. Ha, akak pun pernah buat dulu. Masa cikgu akak pindah. Iya ke? Akak buat apa? Akak dengan kawan-kawan buat jamuan. Semua orang bawa makanan. Tapi esoknya, semua sakit perut. Ha, mesti makanan akak. Ipin, kita nak bawa apa? Didi aku kata tak payah bawa apa-apa. Salam je. Lepas tu, cakap selamat berjaya. Dah. Sama macam bapa saya. Dia cakap cikgu selalu tukar-tukar juga. 2-3 cikgu pergi. 4-5 cikgu baru ganti. Mak aku kata, bawa je ayam goreng kat sekolah. Makan ramai-ramai. Kan senang? Wah, betul tu main. Mesti cikgu suka. Tapi aku nak jual. RM2. Apalah, Mail? Tak nak belilah. Takutnya, Mail. Biasalah, aku jual. Tapi kan, Opa kita kata, kalau sayang cikgu, kena buat sesuatu. Betul. Ha, betul kata Opa. Kita bahagialah. Saya suka. Kenapa kau nangis, Cicat? Aku sayang sangat cikgu Jasmine. Yelah yang ajak aku sama aku pandai-pandai. Aku sedih dia nak pergi. Tapi Jack, jangan sedih. Kita buat hadiah cikgu sama-sama, eh? Nanti cikgu akan ingat aku sampai bila-bila. Ha, mari kita buat. Bolehlah. Mana diorang ni? Ipin. Ha, letak sini. Oh, hadiah cikgu. Cantik. Baik. Ha, baru cantik.
Saya suka, saya suka. Aku rasa tak cukup cantik ah. Baru betul. Cantik tak aku buat? Tak cantik lah. Ambil balik. Nanti mau bagi cikgu. Bila mau bagi, bila mau bagi. Cikgu Jasmine, cuba-cuba duduk. Simpan, simpan, simpan. Bangun! Selamat pagi, cikgu! Selamat pagi, cikgu! Selamat pagi semua. Duduk. Kau tengok je. Betul juga. Murid-murid, keluarkan buku matematik. Kita habiskan kerja semalam. Cikgu, janganlah pergi. Betul. Cikgu sayang kita kan? Tak payah pergi. Ha, tak nak cikgu baru. Tak kenal. Hai, tak kenal maka tak cinta. Ingat tak hari pertama kamu masuk sekolah? Masa tu pun kamu tak kenal cikgu kan? Opah pergi dulu ya. Nanti balik dengan Kak Ros. Opah. Belajar rajin-rajin. Baik, Opah. Sini duduk. Okey, Mama. Bye-bye. Semua ibu bapa keluar ya. Ah, kelas dah nak mula ni. Murid-murid, mari duduk sini dengan kawan-kawan. Tak nak sekolah. Nak balik rumah. Takut cikgu. Ni siapa? Ihsan. Oh, Ihsan. Ha, marilah duduk dengan kawan-kawan. Ihsan kan berani. Jadi. Ha, pergilah. Ha, jom. Jadi. Duduk. Selamat pagi. Selamat datang, murid-murid. Nama cikgu, Cikgu Jasmine. Hari ini, cikgu nak kamu semua tulis nama atas kad ni. Boleh? Boleh, cikgu. Wah, cantiknya Mimi buat. Terima kasih, cikgu. Tulis betul-betul, ya. Bagus. Pandai murid-murid cikgu. Dah siap semua? Dah, ya, cikgu. Dah. Yang lain? Belum tahu tulis? Belum. Tak apa. Mari cikgu tolong. Kita mula dari sini, eh?
siapa nama kamu? Nama saya Jarjit Singh. Jarjit. Cikgu! Huh? Basah! Ui, kenapa tu? Mari-mari, ikut cikgu. Ha, jom. Ada. Cikgu ingat lagi. Cikgu, ni dari kami semua. Nah, bukalah. Cantik tak? Cikgu suka. Kita orang buat ramai-ramai. Terima kasih, murid-murid. Cikgu harap kamu semua belajar rajin-rajin sampai berjaya. Sampai ke universiti. Nanti cikgu rasa bangga. Sebab apa? Sebab yang berjaya semua murid-murid cikgu. Bangun! Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Ijat? Ijat, jangan nangis. Nanti Ijat mesti jadi laki pandai, ya? Terima kasih, cikgu. Saya takkan lupakan cikgu. Cikgu baru kita, eh? Tak tahu? Huh? Senyap-senyap, duduk. Kenapa? Alamak, hampir lah kita besar. Bangun! Selamat cikgu pagi besar. Selamat pagi cikgu besar. Duduk. Keluarkan buku matematik, buat muka surat 10. Sekarang! Mana buku aku ni? 1, 2, 3. Mana buku aku ni? Siapa tu? Murid-murid, ini Cikgu Melati. Cikgu baru kamu. Selamat pagi semua.